Okay, so hari ni saya nak discuss soalan yang saya dah bagi kamu awal hari tu, hujung minggu lepas. Untuk yang first half dulu, saya discuss soalan 1 sampai 6 begitu. Okay, nanti yang jam kedua, esok saya bincang lagi untuk yang seterusnya sampai habis. Okay, so yang ni soalan yang pertama. Okay, soalan chapter rate. So soalan ni yang famous, dia akan bagi table, kemudian dia akan bagi concentration dan juga initial rate. Okay, so soalan ni ialah manganese ion. Okay, so ada acidic solution H+ dan juga reaction dengan oxalate ion C2O4 2-. So okay Andrea. So dalam equation ni dia ada 3 reactant. So MnO4- C2O4 2- dengan H+. So dalam untuk determine the rate, kita perlu determine ketiga-tiga order of reactant ni. So that's why dalam table ni dia ada bagi concentration untuk ketiga-tiga reactant tu MnO4-, C2O4 2- dengan H+. Okay, yang menarik sikit untuk soalan ni dia bagi rate bukan dalam bentuk value tapi dalam bentuk X, 3X, 6X, 6X. Okay, actually bila kita substitute ni pun kita boleh dapat jawapan. Okay, soalan yang pertama, determine the order of reaction with respect to each reactant. So soalan ni tanya untuk setiap reactant. Okay, kalau soalan yang dulu kita pernah buat, dia nak untuk overall order ataupun determine order for reaction. So kalau reaction meaning kita kena tambah at the end of the calculation, tambah setiap reactant tu punya order. Okay, so yang ni dia nak untuk setiap reactant sahaja. So first, okay ni markahnya, kita perlu tulis dulu general rate equation ataupun general rate law. So rate equal to K concentration semua reactant yang ada. Okay, so dalam equation yang ada 2, 5, 16 ni, yang ini ialah coefficient. So kita tak tulis dalam rate equation. So MnO4-, so di sini diguna A, so yang ini B, yang ini C. Kamu guna X, Y, Z pun boleh, mana-mana lah. Tapi penulisan ni akan dapat 1 markah, even though kamu punya calculation nanti salah. So mesti tulis general rate law. So 1 mark. Dan untuk determine order for A, apa tu, MnO4-, okay, untuk A, kita compare experiment 1 and 2. So eksperimen 1 over 2, so masukkan rate X over 3X, okay, dan masukkan concentration untuk semua reactant tu. So at the end kita dapat A equal to 1. Okay, so selepas kamu dapat A equal to 1, okay, kamu tak boleh stop situ, so kena mention A ni refer kepada order of siapa. So this is first order with respect to MnO4-. So kalau kamu tengok markahnya, dia bagi pada ayat yang ini. Okay, so kalau kamu just tulis A equal to 1, ya Azlina, kenapa Azlina? Okay, tak ada. Okay, so kalau just calculate dan dapat A equal to 1, tak dapat markah ni ya. So yang ini dia bagi markah pada ayat ni. Okay, so sama juga untuk order for C2O4 2-, compare experiment 3 and 4. So B equal to 0, so 0 order with respect to C2O4 2-, 1 mark. Okay, and last one untuk H+, compare experiment 2 and 3. So untuk comparison experiment ni, kamu tahu kan kita akan cari nilai concentration yang constant. Okay, contohnya untuk determine order for MnO4. So MnO4 sini, okay, so kenapa kita compare eksperimen 1 dengan 2? Because kita perlu cari concentration untuk yang 2 lagi ni yang sama. Because nanti kita cancel dia dapat 1 kan. So yang ni 0.1, 0.1, H+ pun 0.1, 0.1. Okay, so kalau untuk C2O4,
Okay, kita akan compare eksperimen 3 dengan 4. Kenapa 3 dengan 4? Okay, sebab 3 dengan 4 concentration MnO4 minus sama dan juga H plus sama. Okay, tak boleh kamu compare eksperimen reaktan tu yang sama. Nanti cancel, nanti hilang pula dia. So yang untuk H plus 2 dengan 3, so 2 dengan 3 because concentration dua reaktan lagi tu constant. Okay, so ini markahnya, so kamu tengok pemarkahan tu. Kadang-kadang kamu calculate dah betul tapi tertinggal semua ayat ni, nanti tak dapat markah. Tapi kamu kata kamu yakin boleh dapat, macam tu lah masalah dia. Okay, ada apa-apa mau tanya untuk yang first part ni? Okay, tak ada, saya proceed. Okay, tadi kita dah dapat order untuk semua reaktan tu dan soalan yang seterusnya memang dia akan minta kita tulis rate equation. So rate equation yang soalan yang kedua ni mesti setelah kita nak masukkan nilai order untuk setiap tu. Okay, so tadi kita ada zero order untuk C2O4 tu minus. So kalau sini 0, sini 1, sini 1. So 0 tu actually kita tak perlu tulislah dalam rate equation. Okay, kalau kamu tulis kuasa kosong sama dengan 1 kan, jadi tak perlu tulis lah. So, 1 mark. Okay, then calculate the value of rate constant, meaning nilai K. So, nilai K kita boleh ambil daripada data ada 4 eksperimen tadi, mana-mana eksperimen kamu akan dapat nilai K yang sama. Okay, so yang ini yang paling penting ialah unit. Kadang-kadang value semua dah betul tapi unit salah jadi salah. So kamu tengok ni dalam kurungan unit insist. Maksudnya mesti unit yang betul. Walaupun nilai betul, unit salah dikira salah. Okay, so K equal to rate over concentration of reactant yang kedua-dua ni. So untuk C2O4 tu minus kita tak kira sebab dia ordernya 0. So masukkan nilai ini daripada eksperimen 1. So rate daripada eksperimen 1 dia ialah X. Okay, jangan kamu takutlah nilai X tu. So biar jadi sebagai X. So calculate K equal to 100X molar negative 1 S negative 1. So yang ini second order kan. So kalau still ingatkan untuk order 1 minus power of M. So 1 minus, so kuasa M ni ialah negative 1, negative 1. So dia ialah second order. MnO4 minus, okay, rate M S negative 1. Kuasa untuk M 1 dan juga H plus juga 1. So ini ialah M minus, M dengan M negatif kuasa 2 kan, so tolak 1 minus 2. Okay, S negative 1. So that's why kita dapat M negative 1, S negative 1. Okay, so hati-hati kadang-kadang masa tu bukan juga second. So dalam soalan ni second. Okay, last one. What is the rate formation of H2O in experiment 1? So dia tanya H2O. So apalah hubungan H2O dengan, okay, dalam equation ni dia bagi rate formation of MnO2. Okay, formation of MnO2 dia nak kita calculate untuk H2O. So apa hubungan MnO2 dan H2O dalam equation? So 2 dengan 8. So yang ini bila dia tanya rate differential ataupun rate formation, okay, kita akan guna differential rate equation punya method. So tadi 8H2O dengan 2MnO2. So step tulis dulu formula untuk equation untuk differential rate equation. Okay, d over dt H2O, d over dt Mn2 plus. So 1 over 2 dengan 1 over 8. Okay, plus meaning produce. So kalau dia di sebelah reaktan kita akan tulis minus. Okay, then substitute value. Okay, Mn concentration Mn untuk eksperimen 1. So ini eksperimen 1 nilainya ialah X. So yang ni X meaning X over 2 times 8. Okay, so kita dapat 4X Ms negative 1. 1 mark. So ini pun unit insist. Yang ni rate kan. So rate unitnya molar per second.
Okey, ada apa-apa mau tanya untuk this part? Proceed. Okey. Okey, soalan B, 1B. Bagi equation untuk free radical substitution at 300 Kelvin. So C2 plus B dot produce BC plus C dot. Okay, given EA for forward and reverse. Okay, dalam soalan ni dia hanya bagi EA tapi ada dua nilai EA. So EA forward 1 to 7, EA reverse 18 kilojoule. So apa yang maklumat yang kita boleh dapat selain daripada dia ialah EA. So kita nampak EA untuk forward lebih besar. Okay, EA forward lagi besar daripada EA reverse. So meaning yang ini exothermic ataupun endothermic. Endothermic. Okay, so daripada data ni kita boleh lukis untuk energy profile diagram. So energy profile diagram kita tahu tadi dia endo. So bila kita lukis, okay, make sure kamu ada bukit ni. So ini straight line, kemudian ada bukit, kemudian straight line. Okay, so yang sebelah yang straight ni ialah rectan. So rectan tu C2 plus B dot. Kemudian straight yang sebelah kanan ni produk BC plus C dot. Okay, kita tahu tadi forward lebih besar daripada reverse. So betul ke kita lukis ni? Okay, so kita tahu EA ialah difference antara rectan dan activated complex. So yang bukit atas bukit tinggi yang puncak tu kita panggil sebagai activated complex. So perbezaan antara rectan dengan activated complex tu ialah EA. So EA forward tadi 1 to 7. Okay, label. Kemudian EA reverse ialah 18. So sama juga EA reverse bila BC plus C dot menjadi rectan. So perbezaan antara BC plus C dot dengan activated complex yang biru ni. Okay, so betul lah lukisan kita endo because EA forward lebih besar daripada EA reverse. Okay, soalan ni nak draw and label the energy profile diagram. So kalau tengok sini markahnya 1, 2, 3, 4. 4 marks. Okay, label shape tu maksudnya endo. Yang mana tinggi, yang mana rendah tu shape. Kemudian exist, potential energy versus reaction progress. Okay, kedua-dua ni 1 mark. Okay, then tulis apa tu rectan. So rectan tadi yang ni C2 plus B dot. Product BC plus C dot. Okay, 1 mark. Okay, then kita label EA for forward. So ini. Okay, bersama arrow tu ya, daripada mana pergi mana. 1 mark dan juga EA untuk reverse yang label warna biru tu bersama value 1 mark. Okay, actually untuk dapat markah lukisan ni senang je. Jangan kamu tertinggal apa-apalah. So kamu kena tahu EA tu daripada apa pergi apa. Okay, so kalau EA daripada activated complex, beza antara activated complex dengan rectan. Kalau delta H, beza antara perbezaan antara siapa? Delta H. Anyone? Ingat? Lupa, madam. Forward and reverse ke, madam? Forward dan reverse. Kalau EA, activated complex dengan rectan. Okay, so kalau EA, delta H, difference between? Product and reactant ke, madam? Product and rectan. Okay, betul. So product sini, ini yang lain sebelah kanan ni, BC plus C dot, rectan sini. So difference between dua yang straight line tu ialah delta H. Meaning kalau kamu ada delta EA forward dengan EA reverse, bolehlah kita calculate for delta H. Okay, that's why soalan yang seterusnya determine heat change. So heat change ialah
delta H. So for forward reaction. So kalau delta H beza antara sinilah. So 127 minus 18. 109 kilojoule per mole. Okay. Okay, so same question. B3, calculate the frequency factor. So frequency factor yang ini daripada Arrhenius equation. Yang raw Arrhenius equation yang K equal to E negative EA over RT. Yang ini yang raw Arrhenius equation. So boleh juga guna yang ini. Boleh guna formula yang ini ataupun yang ini dia guna daripada linear equation pun boleh. Mana-mana lah. So soalan ni ask for value of A. So dia tanya apa nilai A. Okay, berapa nilai A for forward reaction. Okay, if the given rate constant 9.88, meaning K kamu ada, ini ada. Kemudian EA for forward tadi daripada previous question tadi tu, EA forward 127 tadi, yang ini. Kemudian R tahu temperature, okay, yang ini 300 kan daripada soalan tadi. Okay, dan calculate untuk A. Okay, so boleh guna mana-mana formula. So untuk formula sini, 1 mark untuk formula. Then substitute value, final answer A because A ialah constant. So ini frequency factor. So tak perlu unit. 1.2829 exponent 12. Okay, so data ni semua boleh dapatkan daripada previous question. So ini hati-hati because kita ada dua nilai EA. Kita ada EA tadi reverse sama EA untuk forward. Soalan ni ialah for forward reaction. Okay, so kalau for forward reaction kita akan ambil EA untuk forward. Dan hati-hati juga because EA dia bagi dalam kilojoule yang tadi ni. Okay, EA forward 127 kilojoule. So kilo ni tukarlah kepada joule because nilai R kita ialah dalam joule 8.314. Okay, R ni ada dalam list of constant di depan question paper tu, nanti kamu refer sana. Okay, temperature, okay, ada dalam soalan ni, ini awal-awal dalam soalan ni, at 300 Kelvin. So masa baca soalan ni, kamu highlight lah yang mana-mana value yang penting tu supaya kamu tak missing. Okay, especially yang ni, forward ataupun reverse. Soalan ni mungkin dia tanya juga untuk frequency factor for reverse. Boleh juga kan? Okay, tapi dia bagi, betul lah sebab kita ada dua nilai EA. Okay, so ini soalan yang pertama. Okay, soalan yang kedua. So soalan untuk kalorimeter. So soalan ni hampir sama macam eksperimen kita yang dulu, tapi dia menggunakan coklat. Okay, so a piece of chocolate burn in bomb calorimeter and increase the temperature by 4.46 degrees Celsius. Okay, dalam kalorimeter yang sama berlaku combustion of benzoic acid. Okay, dalam soalan ni, okay, dia buat dua eksperimen yang berbeza tapi pada kalorimeter yang sama. Okay, last time kita ada mention, kita ada 3 formula. Q calorimeter, CAT, Q water, MCAT, ataupun kedua-dua, Q calorimeter plus Q water. Okay, dalam soalan ni ada tak mention tentang water? Ada cakap apa-apa tentang water? Ada data tentang water? Tiada, Madam. So kalau tak ada, meaning yang ini tak boleh, yang ini pun tak boleh. So hanya yang number 1 sahaja. So Q calorimeter. Tapi kita tahu untuk calculate heat capacity of calorimeter, kita mesti ada nilai QC. Okay, jadi sekarang ni disebabkan dia ada dua eksperimen, jadi kita relate kedua-dua ni. So heat release by
siapa tadi tu? Benzoic acid. Benzoic acid sama dengan heat absorbed by calorimeter. Okay, sebab dalam soalan ni dia ada bagi sini enthalpy combustion of benzoic acid. So enthalpy combustion of benzoic acid delta H. Benzoic acid. Negative 3227 kilojoule per mole. Okay, so kalau kamu ada, then kita ada mass of benzoic acid 0.25. So kita ada delta H, kita tahu delta H ialah Q over mole. Okay, so 3227 equal to Q divide by mole. Mole kita boleh ambil daripada mass of benzoic acid. So calculate mole of benzoic acid, kemudian calculate lah Q. So daripada nilai Q, kamu boleh relate untuk dapatkan C calorimeter. Okay, then calculate enthalpy combustion of chocolate. So kita tahu combustion of chocolate ni berlaku pada kalorimeter yang sama. Jadi kamu dah dapat C kalorimeter. Okay, then menggunakan apa tu? Q. Okay, yang kamu dapat daripada sini tadi, bolehlah calculate delta H untuk coklat. Okay, so first calculate mass mole of benzoic acid. Mass divide by MR. So dapat mole. Okay, kita tahu tadi Q kita boleh calculate macam ni. Okay, Q equal to delta H times mole. So ini delta H times mole dapat Q. So Q equal to CAT. C kalorimeter delta T. So C kalorimeter yang kita perlu calculate. So ini C kalorimeter dalam kilojoule. Okay, yang ini saya tak tukar jadi joule. Sebab yang ini pun dia bagi dalam kilojoule kan. Delta H untuk benzoic acid ni kilojoule. Sebab dia tak ada kaitan dengan sea water. Sebab sea water ni dalam joule. That's why sebelum ni semua kita tukar jadi joule. Actually yang soalan ni kalau kamu nak tukar jadi joule pun boleh. Tapi besar sikit lah value dia. Okay, so yang ini saya staykan dia dalam kilojoule. So 2.2646 kilojoule per degree Celsius. Okay, tengok pemarkahannya ni. So mole. Okay, that's why saya bagi tahu kalau kamu nampak je mass, kiralah mole. Kadang-kadang tak tahulah juga nak guna mole ni di mana kan. Tapi tak apa, kamu kira je. Nampak je mass, kira mole. So satu markah ni dia bagi untuk mole. Kemudian second mark untuk formula, relation ni, formula. Heat released by combustion of benzoic acid equal to heat absorbed by calorimeter. And last one, final answer, okay, mesti with correct unit. Kilojoule per degree Celsius. Ataupun kalau kamu punya value dalam joule pun boleh. Yang penting betul. Okay, second question. Dia nak enthalpy combustion of chocolate. So kita tahu coklat ni berlaku pada kalorimeter yang sama. So kita akan guna C kalorimeter daripada A. Okay, soalan ni disebabkan dia bersambung. So kalau kamu salah di atas ni, nanti hati-hati bawah ni pun dia ikut salah. Okay, mole of chocolate. Okay, dia bagi mass coklat macam saya bagi tahu tadi. So nampak je mass, kira je lah mole. So divide by MR of chocolate, dapat mole of chocolate. Then heat release for combustion of chocolate. So ini Q. Okay, so Q equal to C delta T. So C daripada atas. Okay, delta T 4.46. Okay, 4.46 ni dia bagi dalam soalan ni. You burn in bomb calorimeter and increase a temperature by 4.46 degree Celsius. Okay, dia berbeza dengan temperature benzoic acid. Benzoic acid 2.92. Okay, so kamu dapat Q untuk coklat ataupun heat untuk coklat 10.1001 kilojoule. So bolehlah kita calculate untuk delta H. So Q divide by mole. So yang inilah untuk combustion of chocolate. Okay, so markah pertama ni untuk mole, markah kedua untuk Q. Okay, dan markah ketiga untuk delta H punya formula. Q divide by mole. So kalau kamu tengok final mark, dia tak bagi markah di sini.
Okay, because dia nak enthalpy of combustion. So enthalpy of combustion masa kita calculate memang tak ada nilai negatif tu. Tapi kita tahu combustion sentiasa release heat. So final answer perlulah kamu letak negatif. Okay, dan dia mestilah dalam kilojoule per mole. Okay, because dalam definition combustion, okay, heat release when 1 mole of compound burn completely in excess oxygen. So mestilah per mole, kilojoule per mole. So final answer ni 1 mark. Ada soalan untuk this part? Tidak, madam. Okay, tak ada proceed. Okay, yang ini Born-Haber cycle. So macam biasa soalan yang famous ni. Calculate Born-Haber cycle for formation of X2O3. Okay, and construct Born-Haber and calculate lattice energy. So lattice energy. So yang ini, okay, actually yang ini ialah hint untuk Born-Haber kamu supaya kamu tahu perlu times 2 ke, perlu tak perlu ke. So dalam soalan ni dia nak form 2X. Okay, X2. 2X kemudian oksigen ada 3. So maksudnya dia bukan untuk 1 je. So untuk 2 dan 3. So dua-dua side tu perlulah kita darabkan dengan satu number. Meaning di sebelah X tu kita perlu darab 2 because untuk form 2X. Dan di sebelah anion oksigen tu perlu darab 3 sebab ada 3 oksigen. So dalam ni dia bagi table bersama value. So kalau kamu tak yakin, tulis dulu dia punya equation sebelum kamu gabungkan dalam Born-Haber cycle. So formation of X2 X2O3. So X2O3 tu dalam solid. Form from its element. So elementnya ialah X dan juga O. O tu ialah oksigen. So oksigen mesti dalam gas. So O2. Kemudian X ni ialah solid. So untuk balance kita letak 2X, oksigen 3. So ini O2 gas. So 3/2 O2. Okay, delta H nya negatif 1675.7. Okay, second one atomization of X. So atomization untuk satu biji satu atom, satu X. So meaning X gas terhasil daripada satu X solid. Okay, stable state X ni ialah solid kan? Solid kepada gas. Okay, then atomization of oxygen. So oxygen ni satu biji O dalam gas terhasil daripada O pada stable state. So O stable state ialah O2. So O2 gas. Jadi untuk balance dia O jadi 1/2. So ini atomization of oxygen. Kemudian ionization. First ionization energy of X. So X ionization energy meaning untuk jadi X plus daripada X plus gas daripada X gas. Okay, second daripada X plus kepada X2 plus. Yang kedua, second ionization energy. So elektron tambah, lupa tambah elektron. Ini equation je ya. So third ionization energy produce X3 plus gas plus electron. Okay, last one affinity. Electron affinity untuk oksigen. Electron affinity untuk jadi negatif ion. So untuk oksigen jadi O minus. Yang pertama daripada O gas. So yang ini tambah elektron. Sini O2 minus from O minus. So yang ini saya tulis berdasarkan enthalpy yang dia bagi tu, value yang dia bagi. Tapi sebenarnya kita tak akan buat untuk 1 mol. Sebab dalam soalan ni ialah 2X dan juga 3O. Okay, so macam biasa kita ada ni perkataan ajaib kita ni fa'il. So mulalah dengan F,
A, I, E ending dengan L. So mesti ikut sequence. So mulakan dengan F. So F yang pertama ni, yang purple ni. So sebagai yang pertama. So F ini X. Okay, yang asal tadi ini 2X plus 3/2O2 produce X2O3. Yang ni yang sebagai ketua ni. So kalau salah yang tu nanti habis yang lain ikut salah. So ini formation. Okay, kemudian atomization. Okay, tadi atomization kita untuk satu. So X kepada X solid kepada X gas. 330 tadi ni. Okay, 330 ni untuk satu. X solid kepada X gas. Sekarang ni dia untuk 2X. So that's why 330 perlu times 2. So 2X solid kepada 2X gas. Kenapa perlu 2? Because ini tadi untuk form 2X. So nilai ni perlu darab 2. Meaning sebelah kiri ni semua times 2. So ini atomization untuk X. Okay, 330 times 2. Kemudian yang ni first ionization energy pun sama. Kalau tadi kita define untuk 1 mole, ini untuk 2 mole times 2. Ini second ionization energy, third ionization energy. So bila kamu times 2, value sini semua dah tak jadi per mole sebab dia bukan untuk 1 mole. Okay, then perlulah kamu tulis value dalam bond Haber cycle. Walaupun kadang-kadang nampak macam crowded, okay, tapi yang ini nilainya mesti ada. Sebab dalam bond Haber cycle, markahnya dia bagi untuk thermochemical equation, bukan untuk equation tu. Apa tu? Change phase tu je. Okay. Then sini kita ada atomization untuk oxygen. So because oxygen tadi untuk 1 mole. Jadi yang ini untuk 3 oxygen. So times 3, electron affinity first times 3, yang ini pun times 3. Okay, lastly kita combinekan semua ni dapatlah lattice energy. So, yang ini F, yang ini A, atomization, ni pun atomization. I, ionization energy 1, 2, 3, third ionization energy. FAIE, yang ni electron affinity 1, 2, okay, kemudian ending dengan L, lattice FAIEL, lattice energy. Okay, so sini kita tengok markah, dia bagi formation 1 mark. Okay, delta H formation. Okay, delta H meaning bersama nilai tu. So kalau equation betul, phase semua betul, tapi delta H ataupun value tu kamu tak tulis, still tak dapat markah. So mesti bersama value. So atomization 1 mark untuk X, okay, yang ni, yang 330 times 2. Okay, then untuk atomization of oxygen 1 mark, ini pun sama. 1 mark. Electron, ionization energy 1 until ionization energy 3. So ketiga-tiga ni, okay, dia bagi 1 mark. Okay, mesti betul semuanya. Phase, charge, value. Okay, electron affinity 1 until electron affinity 2, 1 mark. So sini. Okay, lastly untuk lattice energy. So lattice energy tak ada nilai. So kita just letak sana lattice energy, 1 mark. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mark sahaja untuk bond Haber, correct bond Haber cycle. Okay, saya rasa markah ni banyak ni untuk bond Haber cycle ni. Okay, then kita calculate lattice energy. So formulanya macam ni. So negative 1675.7 equal to summation semua yang di bawah tu. So lattice energy negative 15346.7 kilojoule per mole. Okay, even though dalam kita punya value tu semua dah tak ada per mole, tapi lattice energy ialah formation of 1 mole X2O3. So that's why final unitnya ialah per mole, kilojoule per mole. So final answer 1 mark. Okay, so untuk bond Haber ada apa-apa mau tanya? Ini yang paling penting dalam second chapter ni. Okay, tak ada soalan, saya proceed. Okay, next electrochemistry. So kita ada
apa ni, cell notation. So cell notation ada zinc dengan Cl. So kita tahu cell notation arrangementnya ialah A, B, C. So anode, bridge, cathode. Okay, so anode undergo oxidation. So cathode reduction. Okay, actually kalau dia tak bagi ni cell notation, kalau dia tak bagi cell notation pun boleh kita determine siapa anode dengan cathode daripada nilai E naught yang dia bagi dalam soalan ni. So kita tahu kalau yang ni E naught zinc negatif, E naught chlorine positif. So yang negatif tu negatif meaning dia ialah anode. Kan anode, A-N-O-D-E, N, negatif. So nilainya negatif. So kalau yang lebih positif, cathode, C-A-T. T tu meaning positif. Okay, write an overall cell reaction equation. So overall equation, so perlu balance equation. So sebelum tulis overall, kamu tulis dulu half equation at anode dan juga di cathode. So kita tahu anode zinc, so zinc undergo oxidation, zinc solid to zinc 2 plus aqueous. Kemudian chlorine cathode undergo reduction. So reduction meaning produce Cl minus. So from Cl to gas. Okay, then overall equation yang ini bersama phase ya, mesti ada correct phase, 1 mark. Then calculate pressure. So pressure dalam soalan ni dia minta Y, nilai untuk Y. So kalau concentration ni bukan pada standard condition 0.1, 0.05 meaning kita akan calculate menggunakan Nernst equation. So sebelum calculate Nernst equation, calculate lah dulu E naught cell. Okay, ini cucu tolak atuk tu. So 2.12 dan substitute dalam Nernst equation. 0.0592 over N log Q. Ataupun kalau kamu nak guna yang 2.303 tu pun boleh. Temperature ada ke ni? Oh ada temperature 25. Okay, cell potential given 2.2. So sini substitute E cell 2.2, E naught cell yang kamu dah calculate. Okay, N ialah elektron daripada overall ni. So zinc 2, yang ni pun 2. Jadi N dia ialah 2. So log Q, Q ialah product over reactant. So product ada zinc 2 plus dengan Cl minus kuasa 2 sebab yang ni koefisiennya 2. Okay, then over reactant. So reactant yang ni zinc solid tak include. So Cl2 gas. So gas include dalam Q. Yang include dalam Q ialah concentration dan juga aqueous dan juga gas. So partial pressure of Cl2. So substitute semua value, calculate lah partial pressure chlorine. So final answer with correct unit. So markah ni untuk E naught cell 1. Okay, yang markah kedua sama ada kamu tulis correct formula ni 0.0592 over N log Q ataupun 2.303 tu 1 mark. Ataupun kalau kamu tak tulis formula tapi kamu substitute, okay, correct substitution boleh juga dapat 1 mark. And final answer with correct unit 1 mark. Okay, next saya proceed untuk B. Okay, soalan selama ni kita calculate, kita gunakan Faraday. So soalan ni dia nak minta kita dapatkan Faraday. Ini sama macam eksperimen kamu tu. Okay, berapa Faraday, berapa coulomb kita dapat untuk 1 Faraday. Kalau theoretical, 1F sama dengan 96, 1F equal to 96,500 coulomb kan. Tapi adakah dalam soalan ni kita dapat sama macam teori? Okay, yang itulah soalan ni minta. So dia bagi, okay, kita tahu kalau ada Faraday, kita mesti ada QIT. Kita ada 1F equal to 96. Oh ini kebetulan ni soalan ni kita terbalik. Dia minta kita cari ni. Ataupun 1 mole electron equal to 1F. Lagi ada apa? Equation. Okay, equation ni depend sama ada di anode ataupun di cathode. Salah satu. Okay, so dia bagi mass copper, initial, final mass, meaning kita perlu cari
different mass emitter reading. So atas ni tadi ada time, so kita ada T, kita ada A, jadi kita bolehlah calculate QIT. So ini kita boleh dah calculate. Okay, apalah kegunaan mass ni? So kita tahu mass ni ataupun copper deposited, okay, daripada equation. So yang ini berlaku di mana ni? Ada tak dia berlaku? Tak ada. Tidak cakap pun anode ataupun cathode, tapi kita tahu kalau copper deposited, meaning daripada copper 2 plus kepada copper solid. So kalau equation copper 2 plus kepada copper solid, meaning dia ialah reduction. Okay, so kita ada mass of copper deposited sini 0.0307, yang ini just tolak je daripada sini 7.0310 minus yang ini, so dapat mass of copper deposited. So mass of copper deposited ni actually kita akan gunakan daripada equation ni. Okay, so daripada mass boleh calculate mole, okay, mole, dan kita akan relate mole ni bersama dengan elektron daripada equation. So that's why perlu ada half equation. Okay, then calculate QIT, okay, convert ini time in second, so dapat 90 C. So kita relate from equation 1 mole of copper sama dengan 2 electron. So 1 mole of copper ni sama dengan 2 mole electron. 2 mole electron sama dengan 2 Faraday. Okay, 2 Faraday sama dengan berapa coulomb? 96 equal dengan 96,500 times 2 coulomb. Okay, dalam soalan daripada eksperimen, kita ada mole yang ini. Okay, deposit, mole ni deposit by 90 coulomb. So kalau ada this coulomb, okay, berapa F yang kita akan dapat? So yang ini kita kaitkan mole dengan coulomb. Okay, 1 mole copper, yang ni actually daripada sini. Okay, so kalau 2F sama dengan yang ini. Okay, 2F actually samalah dengan 1 mole ni. Yang ni daripada atas ni. Okay, sekarang kita nak cari untuk 1F. So 1F kita just divide by 2. Okay, 93079 coulomb. So 1 mark. So kamu tengok markah tu dia bagi di mana. So yang ini untuk equation, yang ini untuk QIT. Yang ini untuk equation, yang ini untuk relation daripada equation. Okay, dan final answer. Okay, ada soalan untuk question 3B. Tak ada. Tak ada, saya proceed question 4. Okay, question 4, cyclic compound of alkene. So ini alkene. Ini alkene. Okay, react with different reagent tapi akan dapat same product, compound C. So soalan yang pertama, same monobrominated. So dia mention sini monobrominated, maksudnya react dengan satu bromin akan produce produk yang sama. Identify 1, 2 and compound C. So untuk alkene, alkene tak boleh react dengan apa-apa kecuali combustion, oksigen dengan free radical substitution. Dua tu je. So kalau monobrominated meaning daripada free radical substitution. So kalau free radical substitution, bromin UV. Okay, so reagent 1. So kalau kamu tengok reagent tu mesti tulis bersama condition dan juga solvent tu. So Br2, CH2, ini inert solvent CH2Cl2 dan juga conditionnya UV. Okay, monobrominated, satu kali dia substitute. So produce compound C. Kemudian alkene. So alkene pun react dengan satu je bromin. So satu bromin daripada HBr. So yang ni addition, yang ini substitution. So reactionnya reagent 2 HBr. Okay, compound C, apa yang terhasil bila alkene react dengan
bromine in UV. So dia akan substitute hydrogen daripada carbon yang more stable. So carbon yang paling stable ialah carbon sini, tertiary carbon. Yang ni secondary, yang ni primary. So yang ni ada satu hydrogen. So dia substitute hydrogen sini. So dia jadilah produk ni, compound C. So kalau untuk alkene, double bond, so kita tahu bila react dengan HBr berlaku addition of hydrogen and bromine. So antara dua carbon double bond ni, according to Markovnikov, so hydrogen akan ditambah kepada carbon yang more hydrogen. So hydrogen yang banyak ialah pada carbon yang atas ni. So sini dapat hydrogen, so bawah sini carbon yang less hydrogen akan dapat Br. So that's why produknya macam ni. Sama dengan produk daripada reaction of compound A. Okay, then proceed untuk B, suggest chemical test to differentiate alkene, cycloalkene dengan cycloalkene. So yang ni yang paling simple, kita guna Bayer test. Okay, kamu tengok markah ni dibagi di mana. So bila dia minta, Madam, boleh tengok mana kata tadi, madam? yang mana? Ini Soalan yang itu. soalan apa Saleh? Soalan ni Macam mana, madam, dia punya komponsi? compound C kamu tambah yang mana? Daripada A ke daripada B? Contohnya compound A dan compound B ni, compound A dia punya reagent satu. Jadi compound C itu macam mana? Dia produce same compound ni kan, madam? Ya, betul. Dia produce produk yang sama. Monobrominated maksudnya bromin tu satu je yang masuk. Bukan BR2 lah. Memang dia ada dua BR tapi satu je BR yang substitute. Satu BR substitute. Kalau reagen pertama tu Sebab kalau untuk alkene tak ada reaction yang lain dah. Hanya dua ni je. Oxygen combustion dengan free radical substitution. Kalau free radical substitution dia biasalah BR2 kan? oh ya, madam. Okay, kalau alkene ni banyak. Dia ada bromine, BR apa tu? BR2 in water, BR2 in inert solvent, CH2Cl2. Boleh. Tapi sekarang ni soalannya dia nak monobrominated. So kalau BR2 in inert solvent, nanti sini BR, sini pun BR. Dua-dua pula masuk BR. Tak boleh. Okay, sebab dia akan hasilkan produk yang sama dengan alkene ni. So dia tak jadi, kalau dua-dua ni masuk BR, dia tak namalah pula monobrominated sebab dia nak satu je BR yang produk tu. Produk tu hanya ada satu BR, produk C tu, compound C tu. Okay Saleh? Okay, madam. Okay, so tadi ni chemical test, so mention nama test tu. So Bayer test, satu markah. Okay, kemudian tulis equation untuk kedua-dua tu. So yang ini untuk siapa ni? Alkene. Okay, ini dah salah ni. Sepatutnya sebelah sini kan. KMNO4 ni. Okay, jangan tulis atas arrow. So OH ni boleh atas arrow sini. Col ni di bawah. Okay, so untuk alkene, no observable change. Okay, satu markah dan observation. Observation mesti tulis di bawah arrow tu. Selepas, di bawah arrow. Di bawah equation. Selepas full equation tu, purple color of KM-NO4 remain unchanged. Okay, satu markah. Okay, dan pasangannya untuk alkene sama. So kita dapat produk diol. So MnO2 precipitate. So one mark. Dan observationnya disebabkan kita ada MnO2. So yang tu pun ada observation brown precipitate form. Okay, equation ni, ini sebelah sini KMNO4. So OH minus di atas, cool di bawah conditionnya. So ini saya rasa ni 5 markah ni memang free je, senang je dapat 5 markah ni. Okay, then number question 5, sempat lagi kan ni? Madam, Yes? Seperti saya Tisa. nak tanya, ya, soalan 3 tu. 3. Macam mana boleh Yang mana? 3B, 3A? 3 kah?
This one? 3B. Ya. 3B, Macam mana boleh dapat 186,158 tu? Ini bukan 96. Bukan 96,500 times tu, bukan? Dapat 186 tu. Tapi ada zero kan? Macam kalau saya times tu tidak dapat. Like saya dapat 193,000 lah. Berapa Tisa? 193,000. Mungkin typo sini. 193,3 000. 3 kali 0. Macam tu. Ya, itu dah. Betul ke? Macam tu. 19330. Sepatutnya macam tu lah. Sebab yang ini actually 1 mol ni daripada sini kan. Kamu dah substitute dengan ni. Kejap. Daripada eksperimen ni dah cross multiply daripada eksperimen. That means 2 times the mole lepas tu divide 90 ke? Okay. Faham sudah. Thank you. Okay. Okay, untuk question 5 nanti saya sambung second hour lah. Macam dah tak sempat ni. Ada 3 minit je lagi. Okay, so actually saya nak kamu buat dulu supaya kamu tahu apa kesalahan kamu bila kita discuss ni. Kalau kamu tak buat, kamu just go through saya punya jawapan ni, memang rasa betul je lah kan. So sempat lagi untuk buat sikit lagi ni. Soalan 5 sampai 12. Yang ni saya bincang untuk tutorial online petang esok jam 3. Okay, so thank you untuk hari ni. Kita jumpa esok. Okay. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you semua. Ya, thank you.